So hari ini kita akan membincangkan mengenai ovarian cycle, di mana ovarian cycle ini adalah salah satu daripada female reproductive cycle yang kita perlu belajar. Di mana ovarian cycle ini berlaku di dalam ovari dan mengambil masa lebih kurang 28 hari bagi setiap wanita. Okay. So nak dekat sebulan lah, tapi di 28 hari. Di mana hari ke-14 adalah hari yang berlakunya peng-ovulation ataupun ovulation, iaitu kita akan lepaskan telur ke dalam kita punya fallopian tube. Okey, jom kita tengok sama-sama. Okey, ini adalah graf ataupun grafik yang anda perlu hadam betul-betul. Okey, so kita tengok kepada situasi yang pertama. Apa yang berlaku adalah hypothalamus, iaitu phase yang pertama kita bagi sebagai follicular phase, di mana hypothalamus secreted GnRH that stimulate anterior pituitary. Okey, sama juga seperti lelaki, kita punya hypothalamus akan secrete GnRH dan dia akan stimulate kita punya anterior pituitary, di mana anterior pituitary ini akan secrete FSH dan LH. Okey, so bila dia secrete LH ini, di mana apa yang akan berlaku kepada kita punya follicle di dalam ovari, FSH stimulate the development of primary follicle to become secondary follicle. So di mana salah satu follicle itu akan develop jadi secondary follicle, di mana secondary follicle ini dia akan start untuk mature, di mana kat bahagian tepi-tepi dia ni dia ada granulosa yang akan ada sel-sel yang akan develop menjadi TK cell. So apa kepentingan TK cell ini? TK cell ini sangat penting untuk secrete estrogen. Okey, untuk secrete estrogen. Okey, so apa yang akan berlaku adalah estrogen akan meningkat sedikit. Okey, estrogen akan meningkat sedikit. There is a slow rise in estrogen secreted during follicular phase. Okey, so apa yang akan berlaku adalah the low level estrogen ini akan keep FSH dan LH level low. So estrogen yang meningkat ini dia akan maintain kita punya FSH dan LH ini supaya tidak terlalu tinggi. Okey, so kita sambung kepada follicular phase. So 3 days before ovulation, apa yang akan berlaku adalah level of estrogen increasing sharply. Okey, level of estrogen ni dia meningkat dengan mendadaknya, di mana dia akan stimulate the release of GnRH. So di mana GnRH ini akan start untuk secrete lagi, dia stimulate anterior pituitary dan anterior pituitary akan secrete FSH dan LH. Di mana LH ni pula penting untuk develop kita punya follicle tadi tu, yang secondary follicle tu jadi Graafian follicle. Okey, so di mana dalam Graafian follicle ini kita ada primary oocyte, dia akan berubah menjadi secondary oocyte menggunakan proses yang kita panggil sebagai meiosis proses. Ini kita kena bincangkan atau kena tengok balik dalam proses oogenesis yang kita dah belajar sebelum ini. Okey, so habis follicular phase, di mana ada 2 kali proses berlakunya stimulation of hypothalamus yang kita bincangkan tadi. Okey, so seterusnya adalah berlakunya proses ovulation. Ovulation. So di mana ketika proses ovulation ini, apa yang akan berlaku adalah dia berlaku pada hari ke-14. Okey, so bila LH itu meningkat, apa yang berlaku adalah dia akan stimulate proses ovulation, di mana Graafian follicle will burst and releasing its secondary oocyte into fallopian tube, di mana kita punya Graafian follicles akan meletup ataupun pecah. Okey, dan dia akan riliskan konten dia, iaitu secondary oocyte dan first polar body itu ke dalam fallopian tube, di mana only one secondary oocyte will be released from one ovary every month. Okey, so hanya satu saja secondary oocyte yang akan dikeluarkan pada setiap bulan. Okey, kita masuk kepada stage yang seterusnya yang kita bagi sebagai luteal phase. Okey, ketika phase ini, apa yang berlaku adalah LH juga akan stimulate kita punya Graafian follicle tu tadi jadi corpus luteum. Jadi corpus luteum. Okey, so corpus luteum ini akan juga distimulate oleh LH untuk secrete estrogen dan progesteron. Seperti kamu tengok dalam gambar rajah itu, estrogen dan progesteron meningkat selepas berlakunya ovulation. Okey, siapa yang secrete? Corpus luteum. Okey, di mana apa yang akan berlaku adalah the increasing level of this progesterone and estrogen by negative feedback mechanism will inhibit the secretion of FSH and LH. So apa yang berlaku adalah bila meningkatnya progesteron dengan estrogen, dia kasih negative feedback kepada secretion of LH dengan FSH dan LH. Di mana FSH dengan LH kita
akan berkurang. Okey, akan berkurang, di mana bila LH berkurang, corpus luteum tidak distimulat lagi dan dia akan start untuk disintegrate. So bila dia start disintegrate, apa yang berlaku adalah level of progesterone and estrogen juga jatuh. Okey, seperti kita tengok, dia ni maksudnya macam domino effect. Bila satu kita kacau, semua akan jatuh. Sebab tadi kita bincangkan apa yang berlaku adalah bila kita punya corpus luteum distimulat oleh LH, disekret kita punya progesterone dengan estrogen. Progesterone dengan estrogen kita ini dia counter back balik, maksudnya dia kasih negative feedback kepada kita punya secretion of LH, di mana bila LH tiada, corpus luteum tak ada. Bila corpus luteum tak ada, apa yang berlaku adalah kita punya progesterone dengan estrogen pun tak ada. Ini maksudnya macam kacang lupakan kulit lah. Okey, so seterusnya kita pergi kepada hypothalamus and anterior pituitary gland are free from negative feedback mechanism. So apa yang berlaku adalah hypothalamus dengan anterior pituitary tadi free. Dia tak secret lagi kita punya GnRH, FSH dengan LH, dia tak dikacau lagi oleh kata-kata kita punya progesterone dengan estrogen, sebab dia punya kadar ataupun dia punya concentration dia berkurang. So apa yang berlaku adalah dia akan start kepada next kita punya kita punya cycle, di mana anterior pituitary akan start balik untuk secret FSH dan LH, di mana FSH ini penting untuk stimulate the growth of new follicle in ovary. Okay, ini ovarian cycle. So saya rasa agak sedikit kompleks, tapi jangan risau, saya akan bincangkan dengan lebih mendalam dalam tutorial series dalam video saya yang seterusnya. Okay, sekian saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.